Selamat datang ke Coach Hatana, portal utama pelaburan dan kejayaan Hatana. Saya Abdul Rashid, coach Hatana anda. Hari ini kita nak bincang apakah masalah-masalah yang kita perlu membuat persediaan apabila kita ingin membeli tanah lot selalu terjumpa iklan yang berada di tepi jalan dekat uh, TMB punya pos uh, tanah lot yang bernilai kadang-kadang harganya memang menarik perhatian kita uh, bawah RM50,000 pun ada RM60,000 RM70,000 jadi kadang-kadang apabila kita congak dengan harga rumah yang kalau kita nak bina rumah harga RM150,000 dengan tanah lot yang bernilai RM70,000 uh, uh, satu lot Maka kita hanya perlu mengeluarkan di bawah RM400,000 untuk satu banglo kan? Aa, jadi Selalunya orang akan tertarik dengan faktor aa, Mendapat sebuah banglo dengan harga yang murah Jadi orang akan tertarik Tetapi sebelum kita ingin membeli aa, rumah tanah lot tu Kita kena semak beberapa perkara Yang aa, boleh menyebabkan kita mengalami kepayahan dengan pemilikan tanah tersebut di jangka masa panjang. Okey, baik ya, mari kita tengok apakah masalah-masalah yang boleh timbul apabila kita membeli tanah lot ataupun uh, tanah sate, tanah lady ataupun uh, sebagainya. Masalah pertama yang kita boleh hadapi ialah uh, tanah yang dipasarkan tu sebenarnya tidak wujud. Jadi, apa yang perlu kita lakukan? Uh, selepas saja kita mendapat marketing berkenaan dengan tanah tersebut, the best thing ialah kita untuk mendapatkan grant. so kita buat dapatkan grant daripada penjual tersebut. Lepas tu kita first thing kita buat kita semak di dua tempat, satu di iPlan dan satu lagi di uh, Google Map ataupun Google Earth. Dan kita semak kedudukan uh, pelan tersebut dengan kedudukan apa tu di street view. Jadi dari situ kita boleh tahu adakah tanah tu memang pemilikan dia ada ataupun tidak. Dan yang kedua nya kalau boleh kita semak dengan pejabat tanah untuk melihat buat orang kata land search untuk melihat pemilikan rumah tersebut. Siapakah sebenarnya pemilik rumah pemilik tanah tersebut jadi um, adakah ada caveat dekat tanah tersebut menuntut hak milik tanah tersebut. Jadi kita perlu lihat uh, pemilikan dengan lebih nyata supaya kita ready sama ada untuk nak membuat uh, apa tu, purchase ataupun tidak. Yang kedua masalah berkenaan dengan tanah lot ni ialah selalu yang dipasarkan tanah tersebut tidak mempunyai grant individu apa yang berlaku selalunya tanah itu adalah tanah agrikultur yang telah dibuat plot menggunakan maybe surveyor menggunakan plot jadi tanah tersebut tidak ditukarkan status daripada pertanian kepada bangunan dan oleh sebab itu maka tanah tersebut tidak akan boleh dibuat individual title jadi kita sebenarnya bila kita membeli tanah tersebut, kita uh, basically salah seorang dari pemegang, dari uh, pemilik tanah tersebut. Implikasi dekat sini ialah kita tak boleh nak membuat uh, sebarang housing loan. Uh, apa yang disarankan ialah buat personal loan. Jadi personal loan dia punya interest rate dia tinggi. Uh, 8%, 9% compare dengan housing loan yang hanya perlu membayar 4.6, 4.7 jadi kat situ uh, ada payah sedikit lah in term orang yang nak memilih tu dia terpaksa membayar kos yang lebih in term of interest and not only that pembelian tersebut pun tidak uh, orang kata uh, complete ataupun tidak sepenuhnya milik beliau. Jadi kita dia terpaksa share dengan pemilikan dengan orang lain. Yang ketiga masalah yang mungkin timbul apabila pemilik ataupun penjual tidak menukar ataupun mengisi dia punya percentage ataupun dia punya bahagian dekat dalam tanah. Jadi walaupun dalam keadaan kita mempunyai satu apa tu perjanjian jual beli tidak boleh memaksa orang tu untuk nak meletakkan nama kita kat dalam uh, dalam geran sebab itu milik dia. Jadi unless kalau sekiranya pertukaran tu dibuat dengan persetujuan pihak yang memilik rumah ataupun tanah tersebut, maka tanah tu kekal milik orang tu. At most pun kita boleh buat, kita boleh buat uh, private caveat yang hanya boleh bertahan selama 6 tahun and then lepas tu kita kena renew basically is going to be messy bila kita tak boleh um, meletakkan nama kita kat dalam geran ataupun um, pemilik tersebut tidak bersedia untuk meletakkan nama kita dekat dalam geran especially sangat berlaku, banyak berlaku ialah orang yang menjual tu orang yang meletak uh, buat uh, buat uh, lot dan sebagainya tu bukan pemilik itu itself mungkin anak pemilik jadi membeli tanah lot ini tidak garanti kita untuk menjadi pemilik mutlak kepada tanah tersebut. Yang keempat pula selalunya masalah yang timbul apabila ingin menyimakkan kos proses untuk penjualan jual beli itu tidak dilakukan mengikut undang-undang standard yang ada. Jadi apa yang berlaku ialah perjanjian tidak melalui lawyer jadi bila perjanjian yang dilakukan tidak menggunakan orang yang mahir dengan perundangan jadi perjanjian tersebut satu sama ada boleh terbatal dengan sendirinya maksudnya tidak boleh di enforce nombor dua aa, berlaku berat sebelah antara pembeli dengan penjual jadi ada banyak beberapa kes yang orang yang membeli itu dia tak tahu contohnya aa, dia ingatkan dia beli rumah tapi sebenarnya dalam perjanjian tu dia adalah sumbangan. Nah, jadi bila bila dalam keadaan macam tu dia tak boleh nak claim dia punya rights untuk rumah tersebut. Jadi orang yang membeli rumah harus faham bahawa jangan untuk menjimatkan kos yang sedikit 2 ribu menyebabkan kita rugi 60 70 ribu. Jadi make sure kita bertindak engage dengan lawyer ataupun orang yang menjual tu pun dia pun ada lawyer engage dengan lawyer and uh, make sure segala klausa yang dekat dalam perjanjian tu kita tahu yang kelima pula tanah lot ni seperti yang saya sebut di bawah bila di bawah pertanian dia tidak boleh dipecah lot maksudnya tidak boleh di um, uh, pecah bahagi kita tak boleh dapat nama tu because tanah tanah pertanian kalau ikut perundangan minima ialah satu ekar. jadi kalau sekiranya kita beli tanah tak boleh ditukarkan kepada pecahkan kepada lot kecil tu kena ditukar uh, statusnya daripada pertanian kepada bangunan dan barulah boleh dipecah uh, subdivide ataupun dipecah bahagi jadi proses nak menukar status tu dan nak buat subdivision tu dia memerlukan banyak wang jadi orang nak jimat duit nak letak nak make sure ceiling harga tu rendah jadi dia tak buat benda tu okey jadi because of that kita pergi kepada apa masalah yang kedua tadi yang kita tak boleh mendapat geran individu masalah yang lagi satu ialah berkaitan dengan membina bangunan apabila kita tidak mempunyai pemilikan dan oleh kerana tanah tersebut under agikaca ataupun pertanian maka kat satu bidang tanah tersebut dia tidak boleh dibina bangunan yang kekal seperti rumah yang hanya boleh dibina ialah seperti uh, bangsal ataupun uh, apa tu rumah yang sementara yang berkaitan dengan pertanian. Jadi apabila kita membina rumah di atas tanah pertanian jadi kita telah melanggar akta di dalam Kanun Tanah Negara yang boleh menyebabkan rumah tersebut boleh dirobohkan sebab there's no way tidak boleh apa dalam segala apa cara sekalipun untuk kita mendapatkan um, kebenaran daripada majlis tempatan untuk membina rumah tersebut jadi kat situ kita ada komplikasi satu tentang um, risiko untuk disuruh robohkan nombor dua kalau ada berlaku kebakaran ataupun kalau kita nak menginsuranskan rumah tersebut pun aa, tidak ada syarikat insurans yang sudi untuk menerima kerana risiko yang terlalu tinggi. Okay. CCC tak ada dan sebagainya jadi itu aa, adalah risiko yang sangat besar lah masalah yang besar bagi orang yang membeli tanah lady ni. Seterusnya kalau kita nak jual rumah tu katakanlah selepas kita dah apa tu kita dah decided macam dah nak melepaskan rumah tersebut maka orang yang nak membeli rumah tersebut pun dia terpaksa melalui jalan yang sama dia mereka tak boleh menggunakan mortgage home loan mereka hanya boleh melakukan menggunakan loan peribadi kan jadi bila kita nak menjual pun susah sebab status tanah tersebut walaupun kita membina satu maliga yang bagus sekalipun penjualan tersebut hanya dikira melalui tanah sahaja jadi orang yang membeli tu dia akan kira tanah aja sebab apa rumah tu sebab rumah dia status dia tak sah jadi dia tak boleh nak bina rumah atas tanah tersebut tapi dia bina jadi even penilai pun dia tidak akan menilai semua tanah tak kisah ada 10 pintu ke 11 pintu ke semua rumah yang atas tanah tu value tak akan nilai dia akan nilai tanah sahaja jadi Uh, nilai kita yang kita buat tu apa saja pelaburan yang kita buat atas tanah tersebut tu tidak akan dikira dikatakan pemilik asal rumah tersebut meninggal dunia uh, kalau nama tersebut tidak dipindahkan kepada kita jadi kita mempunyai masalah apa tu diman ataupun ambil tanah tersebut sebab dia akan involve kena masuk ke apa tu perbicaraan di mana kita akan berlawan dengan waris-waris yang ada untuk dia punya itu tu bahagian Jadi kat situ akan berlaku komplikasi yang sangat rumit lah So katakan kalau pemilik asal tu meninggal dunia Kalau sekiranya dia, pindahkan kepada kita pun Kalau sekiranya kita pula yang meninggal dunia Kita nak wariskan kepada anak kita Mempunyai apa kata uh, Yang yang difficult juga Sebab masa perbicaraan semua orang pemilik tanah tersebut kena ada kat sana ataupun wakil dia kena ada untuk membenarkan kita menukar bahagian kita ha, jadi kalau kita masih hidup tak mengapa tapi kalau kita ha, apa tu, dah meninggal dunia bila nak wariskan kepada anak kita akan hadapi ha, masalah sebab kita kena, kena kumpulkan semua orang yang ada kat situ untuk setuju right. how about kalau sekiranya ada yang tak buat lagi yang orang tu dah meninggal dunia jadi dia dah berlapis Ha, apa tu proses sudah berlapis dan menyebabkan payahlah eh. yang seterusnya apabila kita mendapat tanah yang kadang-kadang dia apa tu pecahan dia ataupun aa, kedudukan dia berada di empat lapis atau tiga lapis daripada jalan utama aa, jadi masalah yang timbul dekat sini ialah kita tidak mempunyai akses yang betul kepada tanah tersebut. Jadi you have to make sure macam yang saya sebut tadi pergi dekat uh, i plan, check dengan street view, tengok adakah dia di tepi jalan, make sure yang tanah tersebut boleh diakses. Kalau tanah tersebut tidak dia boleh akses, jadi kos untuk kita pula akan lebih sebab kita kena buat persediaan untuk membuat jalan orang yang kat resident kat dalam tu persediaan untuk buat jalan ataupun ada satu case uh, kawasan perumahan tersebut hanya boleh dimasuki dengan 4 wheel drive saja sebab tanah dia cuma reserve jalan yang apa tu tak ada bertar cuma orang kata jalan merah aja kan jadi orang yang kereta kancil dia kena park kat luar kat tepi jalan dia terpaksa jalan kaki tapi nak, kalau nak park dekat depan rumah dia kena pakai pakai uh, land rover bukan land rover maksudnya 4 wheel drive lah ha, jadi kat situ yang kita kena make sure uh, kedudukan uh, tanah plot tanah tersebut memudahkan untuk kita akses jadi itu adalah contoh-contoh masalah yang kita boleh hadapi apabila kita membeli tanah lot ataupun tanah lady ataupun tanah sate jadi kita sebagai seorang pembeli yang apa tu melabur, maybe ini adalah pelaburan yang terbanyak kita okay, selepas uh, kereta mak, maksudnya Kereta is number two, rumah is number one, uh, pelaburan yang paling tinggi. Jadi of course kita kena lebih berhati-hati dalam membeli uh, per pelaburan yang paling mahal seumur hidup kita ni kan. Jadi make sure kalau sekiranya you tak pasti pembelian you, you okay ke tidak, you boleh hubungi saya dan uh, walaupun saya bukan seorang peguam, uh, tapi saya boleh memberikan uh, pendapat saya secara percuma and uh, saya boleh beritahu you what is the next step untuk you nak lakukan okay? kalau sekiranya you, you tak ada peguam pun saya mempunyai rakan yang boleh membantu you um, if you perlukan peguam okay, saya mempunyai rakan peguam yang boleh membantu you untuk menyelesaikan masalah you lah so as, as long as you tidak membayar dan tidak men membuat tanda tangan uh, perjanjian yang berat sebelah selagi you belum buat lagi dan kita boleh membantu um, you kalau sekiranya you telah membuat perjanjian dan mengisi dan menandatangani perjanjian yang berat sebelah jadi at most yang boleh lawyer tu bantu ialah macam mana nak mengeluarkan you daripada kepayahan yang lebih teruk lah okay. jadi baiklah saya serahkan balik kepada you adakah you setuju dengan apa yang sebut mana satu masalah yang paling berat yang you rasa Lepas tu, kita semua patut hindari Uh, kalau boleh komen kat bawah saya sangat appreciate your komen Saya akan cuba membalasnya sebab mungkin kita jumpa lagi di lain kali Terima kasih kerana sudi mendengar channel ini Sekiranya ini adalah kali pertama you di sini Dan you suka mendengar tip-tip pelaburan -tip hartanah serta kejayaan hartanah Jangan lupa untuk tekan butang subscribe Tekan butang notification, thumbs up serta komen Kita jumpa lain kali